Johor sekali lagi akan menjadi tumpuan peminat hoki antarabangsa apabila bakal menganjurkan Piala Sultan Johor 2015. Kejohanan melibatkan pasukan antarabangsa bawah 21 tahun itu disertai 6 pasukan untuk edisi kali ini, iaitu Malaysia, India, Pakistan, Argentina, Great Britain dan juga Australia. Menariknya, kejohanan ini akan disiarkan secara langsung oleh RTM. Kejohanan tahunan ini juga medan terbaik buat jurulatih skuad muda negara. Arul Selvaraj mempersiapkan pasukannya sebelum kempen hoki Piala Asia Remaja 2015 di Kuantan November nanti. Winning is not important, but for me it will also be very important in showing that we can compete with the best in the world. So like I said, it's not a holiday tournament. We must make sure the Malaysian team also does well. But definitely end of the day, it's the Pahang one which is very important, the Kuantan, because that's where we will be able to make sure that we qualify for the World Cup. Datuk Seri Subhan ditemui semasa sidang media selepas majlis pelancaran kejohanan hoki antarabangsa bawah 21 tahun Piala Sultan Johor 2015 di Johor Bahru. Ia dirasmikan Tunku Panglima Tunku Abdul Rahman Sultan Ibrahim selaku wakil rasmi Sultan Johor Sultan Ibrahim Sultan Iskandar. Turut berlangsung majlis penyerahan replika cek daripada wakil penaja kepada Tunku Abdul Rahman. Sebanyak 15 tajaan melibatkan nilai keseluruhan RM1.8 juta, termasuk RM500,000 daripada Kerajaan Johor. RTM selaku penyiar rasmi menyumbang RM200,000 dan Astaka Padu RM200,000 selain beberapa syarikat lain. Sementara itu, Exco Pendidikan dan Pendidikan Penerangan Pembangunan Usahawan dan Koperasi Johor, Mat Jai Sardim yakin kejohanan tahunan itu bukan sahaja mempromosikan sukan tersebut tetapi juga negeri Johor. Selain daripada kejohanan, dia juga membawa Johor ni ke peringkat antarabangsa. So now everybody know Johor melalui hoki. Kali ini first time kita dapat daripada Amerika Selatan kan, Argentina. Malaysia pernah muncul juara kejohanan ini edisi pertama pada 2011.